pikiran kita dipengaruhi oleh elemen negatif, susah. Prasangka. Tengok orang, dia nak melihat gambar yang buruk. Dia tak tengok gambaran yang baik. Kemungkinan buruk didulukan sebelum kemungkinan yang baik. Ini prasangka. Macam mana saudara nak memenangi hati orang? Jangan mulakan dengan prasangka yang buruk. Mulakan dengan husnuzan, sangka baik. Itu prasangka. Pengalaman lama. Sebab pengalaman lama berumah tangga terlalu buruk, akhirnya dia tak mau siapa pun lagi. Padahal peluang ada, umpamanya. Kerana pengalaman menderita dalam keluarga, sama ada suami atau isteri. Nah, ini pengalaman. Pengalaman juga mempengaruhi. Kita nak bebaskan. Sebab pengalaman bukan hadis, pengalaman bukan Quran. Mengapa pengalaman nak dijadikan sebagai kayu ukur mutlak? Dia hanya memperingatkan, bukan sebagai penentu. Nah, kesilapan kita, pengalaman kita jadikan penentu. Prasangka kita jadikan penentu. Kena pula ada ahli nujum. Orang yang misalnya macam ini perangai. Orang yang jagut jarang, macam ini perangai. Jadi, ini semua firasat daripada ahli nujum. Karena itu luaran. Allah memberi di dalam. Ini akan sampai perbincangan ini untuk pagi ini. Okay. Jadi, umpamanya senang. Saudara ada anak, kemudian pencapaian akademik dia tak berapa memuaskan, soalnya dia tak puas hati. Lalu saudara terus membuat satu pendirian. Ini yang pendirian. Payahlah anakku nak berjaya. Nampak? Pasal saudara hanya melihat kegagalannya atau ketidakmampuannya menguasai dalam bidang akademik. Sedangkan anak ini akan hidup hukum akal sekurang-kurangnya 60 tahun. Dia baru 10 tahun, baru 12 tahun, baru nak masuk sekolah menengah. Apakah saudara sudah tahu bahawa 50 tahun akan datang hidup dia macam mana? Mengapa Lim Gotong boleh jadi orang terkaya juga di dunia? Menulis pun tak kerti. Cap jari. Mengapa? Kan? Kalau kita tengok, nih yang membuat projek bandar teknologi ini dan membuat kilang kita di belakang untuk Master Lee, sekolah tingkatan 2 saja. Anak orang miskin, 13 orang adik-beradik, sepatu setahun sepasang saja. Sepatu hanya dipakai di sekolah, nak pergi junjung sepatu kaki ayam. Tapi boleh menjadi orang yang kaya. Semua yang sebut engineer lah, accountant di bawah dia. Jadi kalau tengok waktu dia junjung sepatu, kita akan kata ini mesti jadi perompak, jadi penyambut. Nah, tapi tidak. Saya metro, ni termasuk ni semua, tak boleh nak bayar, bagi kat dia. Dia pun serah kepada orang-orang dia, kau ambil satu, kau ambil satu, kau ambil satu. Tak boleh nak bayar. Projek waktu tu berlaku recession, maka tak boleh nak bayar. Ya. Apa yang menyebabkan ini semua? Emotional caution. Bagaimana dia berhubung dengan orang, ya. Bagaimana dia menawan hati orang. Tidak ada prasangka. Apa bukti tak ada prasangka? Apa bukti hati dia terbuka? Bangunan kilang sudah siap, agreement sudah sign, bank sudah bayar. Dia bagi tahu peguam, penilaian kita tertinggi berbanding nilai kerajaan. Pulangkan 150.000 kepada mid modal. Pulang. Itu dia punya spiritual caution tinggi. Suara hati. Tapi pertama dia clear, dia punya minda, zero mind. Maknanya tidak ada prasangka, tidak ada rasa humanity. Kebaslah kita punya semua. Is illegal, yes. Kita tak ada hak untuk menuntut. Ini yang dikatakan tidak prasangka, tidak berpegang pada pengalaman,
Kenapa pengalamannya? Pengalaman dia bahwa bangunan kilang itu sudah 2 orang yang nak beli, dah tahu 10% tak dapat loan dan gagal memiliki bangunan berkenaan. Waktu kita nak mencari bangunan, kita dah tanya kilang lama, harganya terlalu mahal. Ada orang yang approach, ya, lalu dibagi tahu dan kita pergi runding. Dan dia tidak menggunakan pengalaman, oh ini mesti gagal. Kita lalu menggunakan pengalaman. Kegagalan itu kita jadikan itu, ya. Kemudian apa yang menjadikan lagi supaya minda kita rosak? Kerana kita meletakkan kita punya priority, kepentingan. Kalau dalam hidup kita letakkan kepentingan diri dan keutamaan diri dalam hidup, dan kita lupa bahawa apa yang kita hendak itu bukan semestinya kita yang mendapatkan. Kalau kita letakkan bahawa segala-galanya kita, tak ada aku, benda ni tak jalan, itu adalah sebagai sesuatu yang merosakkan minda tadi, ya. Jadi emosinya akan rosak lah. Pasal apa? Dalam setiap perkara dia akan ada reservation, dia akan sembunyikan hasratnya. Maka dia menggunakan kepintarannya bercakap, berhubung untuk kepentingan, ya, tertutup priority, ya. Contoh banyaklah. Ini menyebabkan dia tidak sampai kepada apa yang dia katakan kecerdasan. Kenapa? Dia tidak dapat membaca apa di sebalik yang terjadi. Saudara selalunya akan merasakan gagal sebelum kita gagal apabila yang kita harapkan itu tidak menjadi kenyataan untuk kali pertama dan kedua. Hanya kita rasa kecewa. Dan ini juga sebagai halangan. Jadi perkara-perkara yang sedemikian tidak memungkinkan saudara mempunyai kecerdasan emosi. Jadi bagaimana nak menimbulkan kecerdasan ini? Ini satu-satu perkara yang persoalan. Bagaimana nak menimbulkan ini? Yang pertamanya kita kata, kita mesti mengenali diri kita. Siapa kita? Setakat mana kekuatan dan kemampuan kita? Jangan ego. Orang yang sampai kepada intelligent quotient selalunya ada ego. Ego dia tinggi. Bila ego dia tinggi, maka orang tidak akan menyumbang apa-apa. Oh, dia orang pandai, jadi tak akan ada sumbangan daripada orang lain. Sedangkan dalam kepandaian itu ada kekurangan, ya. Yang keduanya, dia mesti boleh membaca kekuatan dan kelemahan orang lain. Itu falsafah Cina kata, ketahui kelemahan kamu dan kekuatan kamu, ketahui kekuatan musuh dan kelemahan musuh. 1000 medan kamu berjuang, 1000 medan kamu berjaya. Nampak? Ya. Kena tahu kekuatan musuh dan kelemahan dia. Tapi kena tahu dulu kekuatan dan kelemahan diri. Jadi di mana kita kuat, di situ kita manfaatkan secara positif untuk meraih kejayaan. Kalau kekuatan saudara pada apa? Katakan orang grafik. Kekuatannya pada apa? Saudara tak tahu. Apakah pada kemahiran saudara atau pada konsep? Dalam kerja dua perkara. Satu konsep, satu image. Konsep adalah perkara yang abstrak. Image adalah perkara yang nyata. Ada orang dia punya image bagus, tapi konsep dia lemah. Jadi akibatnya gagal juga. Ada orang yang konsepnya bagus, image-nya lemah. Jadi kekuatan saudara, saudara manfaatkan. Kelemahan saudara, saudara bukakan secara transparan. Maka orang akan membantu saudara. Jadi ada yang dikatakan win-win.
Jadi kejayaan berdua adalah lebih baik daripada seorang. Dalam rumah tangga sama-sama, suami ada kekuatan, suami ada kelemahan, istri ada kekuatan, istri ada kelemahan. Okay. Kemudian bila ini semangat kena ada, bagaimana mengendalikan semangat? Orang yang nak membangunkan kekuatan emosi mesti ada semangat, kesabaran, ketabahan, istiqamah, integriti. Kalau tak ada ketabahan, tak ada kesabaran, tidak istiqamah, tidak integriti sifatnya, macam mana dia nak berjaya? Maknanya tidak ada semangat jual. Kalau sekali buat tak jadi, katalah kita nak niaga kuih, buat tak jadi, tak payahlah, aku tak ada bakat. Jadi dia bergantung, sedangkan benda itu boleh didapati, boleh diraih dengan cara yang saya kata tadi, memahami kekuatan dan kelemahan diri dan tidak kenal putus asa. Dan ini perkara yang boleh membangun emosi, ya. Kemudian melakukan kemahiran penampilan diri dengan cara yang berkesan. Banyaklah cara penampilan diri. Kalau kita melihat sesuatu yang tak betul, kita nak menampilkan diri kita sebagai orang yang membetulkan. Saudara melihat salahnya ke, atau saudara melihat baiknya? Kalau polis, dia tengok salahnya. Salah parking padahal orang pergi pasar, kan? Maka akibatnya apa? Renggang tak hubungan. Apa yang polis dapat? Maki hamun orang. Dah lebih cari susah, saman lagi. Tempat parking tak disediakan. Nampak? Ini undang-undang. Tapi kita bukan polis. Takkan kita nak buat perangai polis? Salah. Dan umumnya kita lebih senang menghukum daripada kita melihat kebaikan orang itu supaya tidak melakukan benda yang tak elok. Dan ini kegagalan dalam pendidikan. Kita menghukum. Orang ni emosi yang tinggi tidak. Dia baca orang itu, kalau anak-anak, kalau murid-murid, kalau teman-teman, dia baca orang itu. Sebenarnya orang itu sudah mencoba, tapi dia tak berjaya nak buat macam mana. Katalah berlari, dia dah cuba lari, tapi tak boleh. Jadi kita kena nilai diri kita dan diri orang itu berdasarkan kemampuannya. Beri orang itu mengikut kadar kemampuan. Contoh, anak Fisa dapat nombor 20. Bagus nak, kau dapat nombor 2. Cuma depan aja kosong aja. Coba lagi ya. Coba buang kosong. Dia akan tu. Bodoh banget. Kalau macam ini ambil dia bapak. Tiap hari RM5. Sebulan 100 lebih. Macam ini keputusan. Mati tak orang tu? Dia tidak dapat pembelajaran, apa-apa pengajaran dan pembelajaran dari ayahnya, dari ibunya. Yang dia dapat ialah kemarahan. Bila dapat kemarahan, kita akan membunuh spirit, emotional quotient. Semangat dia kita bunuh. Intellect dah tentu kita tak ada nak ajar. Kita sendiri tak faham apa yang dia belajar. Kita dulu belajar tolak campur. Sekarang tambah kurang. Apa benda ni? Mampu je dan. Kita, jadi ini selalu kegagalan. Kita melihat kebodohannya. Kita tidak melihat kecerdikan atau kecerdasan yang ada di dalamnya. Bunuh satu, kita akan bunuh semua. Ya, begitu juga dengan orang. Kita kena tengok sejauh mana kekuatan dia dan membangun kekuatan secara positif. Dan inilah yang paling susah dilakukan. Kerana apa? Kita punya perasaan marah akan mendahului perasaan simpati dan empati.